Oke guys, seperti biasa hari ini hari Rabu. Ya, seperti biasa Jabatan Penerangan akan buat Yes. TikTok Japan. Ya. Oke, kita live dulu. Ya. Halo guys, halo. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani, selamat petang. Seperti biasa kan saja hari ini Jabatan Penerangan Sabah akan bersiaran secara langsung di TikTok Japan Sabah di luar, dan hari ini kita akan fokus kepada bencana banjir Di pusat pemindahan sementara di Penampang. Di Penampang ini, di Dewan Kebudayaan Penampang ini, seperti mana kamu tahu sejak Ahad lagi sebenarnya negeri Sabah beberapa lokasi daerah kita lah yang terkesan banjir, antaranya Penampang, Putatan, Tuaran dan juga Tamparuli terkesan dengan bencana banjir, dan beberapa pusat pemindahan sementara PPS juga telah beroperasi dibuka untuk menempatkan bangsa-bangsa banjir yang berada di lokasi-lokasi terencanakan. Dan hari ini kami berada di Dewan Kebudayaan Penampang, dan di sini sebenarnya dari semalam, malam tadi saya pergi di Dewan Seri Putatan, dan mereka cakap sudah air surut, dan mungkin hari ini dijangka jam 2.30 atau jam 3 di Dewan Seri Putatan pun mereka akan beransur-ansur balik ke kediaman masing-masing untuk melaksanakan kerja-kerja pembersihan. Dan hari ini seperti biasa di belakang kita di Dewan Kebudayaan ini kita nampak banyak betul bantuan-bantuan yang sedang disalurkan kepada semua penduduk terjejas banjir ataupun PTB yang ditempatkan di sini. Kan Bantuan seperti air mineral, makanan kan. Apa lagi? Banyak lagi tuh saya nampak di dalam, ada roti-roti. Ya. Dan hari ini kita jangkakan pusat pemindahan sementara PPS di Dewan Kebudayaan Penampang ini mungkin dijangka akan tutup hari ini. Dan sebelum kita ditutup, kita mau kasih tengok dulu bagaimana proses penutupan ataupun proses hari ini berlaku, pengagihan, dan juga kita akan bertemu bualah dengan kita punya mangsa-mangsa kan? Dengan penduduk-penduduk terjejas banjir. Mari. Saya pun terjejas, Bah. Iya. Ya kan Sandi, kau cerita tidak boleh nanti kita cerita. Iya. Tapi kan memang daripada hari Ahad lagi kita nampak ramai sudah mereka yang terlibat sama untuk kasih bantu masyarakat kita yang di Sabah ini. Yes. Saya nampak dorongnya macam makanan juga kan? Iya. Yang persatuan dia? Ya, persatuan. Bukan dia banyak membantu juga kan? Iya. Banyak juga. Ini NGO semasa banjir. Ya. Yang foil semua. Iya kan? Macam boleh kita interview dia? Boleh juga. Kan? Mau? Boleh. Saya mau tanya apa? Oh, hi sir. Hi. Hello. Dari Jabatan Penerangan. Hello. Ya, I saw you. Sorry. Siau. Berdua kan during banjir tu hari. So, apa yang aktiviti? Saya nampak bah kamu di mana-mana. Masa tu banjir kan. Jadi masa dan mostly that one is 4x4 Penampang punya group. Penampang 4x4. Jadi macam kita. Kami Land Rover Penampang 4x4 juga. But this time ini dari Rotary Club yang kontak saya. Jadi saya pun panggil all members juga, and together with Penampang 4x4. Tapi diorang sekarang di Kopusat, diorang pun tanam CSR juga. Hopefully they can make it official. Diorang betul-betul non-stop. Bagi. So sekarang ni what is the support yang kita akan bagi? Saya pun belum pasti apa yang mau diangkut nih. Cuma kita pergi kampung Pindai sama Putatan Baru. So pasan tu mungkin susah dia dimasuki kendaraan biasa mungkin. Saya rasa sekarang semua oke lah. Semua pula. Kecuali waktu banjir tu hari lah. Jadi masa banjir tu hari, so you and your team? Ini semua masing-masing. Masing-masing jaga diri sendiri. Itulah. By the way, good luck. Thank you so much for your help and concern. Thank you. Kami masuk dalam dulu lah. Happy Place Kolombong sama bini dia Foma Unduk Ngedau. Oh, siapa? Foma Unduk Ngedau. Yang tadi itu. Nah kan? Iya. Itu lah cakap. Oke, beginilah. Sekarang kita berada di Dewan Kebudayaan Penampang kan? Oke. Setakat ini. Ya, setakat ini. Ada 90. Ya, 90 KIR. Ketua isi rumah yang ditempatkan di pusat pemindahan sementara di Dewan Kebudayaan Penampang hari ini. Dan seperti kata tadi, sekarang ini proses pengagihan bantuan sedang dilaksanakan
dan juga pendaftaran untuk bantuan ihsan bencana banjir. Ya. Ada RM1.000 yang akan disalurkan kepada semua mangsa-mangsa banjir. Cuma kamu perlu mendaftar di pusat pemindahan sementara masing-masing supaya data kamu, kad pengenalan kamu dapat digunakan untuk kamu tuntutlah. bantuan lah. Yes, dapatkan bantuan tersebut. Pergi di PPS bagi yang bencana lah kan? Ya, betul. Khusus bencana. Oke. Jadi kita masuk di Ya, dalam kan? kita masuk dalam lah untuk kita bertemu bual dengan kita punya penduduk yang terjejas pada hari ini. Begini. Ay, Oliver. Oliver. Belum jauh balik. Saya memang di rumah. Hah? Sama siang sini. Saya cuma datang sini tengok dia sejak. Jadi di rumah siapa? Ah, Di rumah siapa sekarang? Hah? yang kita tidak nampak. Tidak, bah. Kau dah ingat kami? Ya, Ingat hai. bapak ya ingat. Ya. Sande. Ya, kan ingat. Dosa waktu dia. Kau dah ingat saya, sebab saya tidak. Ah. Dia tidak. Dia yang Buyuk. Saya yang ada. Jadi Oliver, macam mana kau punya rumah? Boleh bahkan saya kasih mic. Boleh, Bang. Mungkin saya lebih boleh pegang lah kali ya. Ya. Oke kah? Oke. Ah. Rumah masih bentuk rumah juga lah. Ya. Cuma dalam dia memang penuh dengan sampah lah. Sampah sarap yang hanyut dari luar masuk rumah. Barang-barang rumah yang tunggang langgang semua tuh. Begitulah dengan lumpur-lumpur memang siap ada video lagi saya post. Ya, itulah saya Ya. malas tengok kau punya video. Ada aja dia punya malas aku. Jadi macam masa kejadian bah, hari Isnin kah? Ahad tua? Hari ini Rabu, Ahad malam. Ahad malam. Jadi macam mana tuh? Awal-awal Oke, tuh. Ada hujan tuh dia start daripada jam 2, jam 3 begitu. So air tuh dia start naik pada jam 5 lebih. 5 lebih tuh saya tengok jauh lagi. Jadi saya sempat lagi saya santai baring-baring di Nah, atas itulah kok. ayunan. Dan dengan sekelip mata mungkin dalam lingkungan setengah jam begitu. Saya rasa sejuk, uap dan naik. Selang lain macam dengan saya. Sekali saya tengok tinggal satu kaki lagi sampai lantai rumah. So sebab saya pun terkejut begitu mindset saya terus pikir benda penting, dokumen-dokumen penting, surat Ya. beranak apa semua itu duluan kami kasih selamat. Jadi siap selesai susun dokumen apa semua sekali tengok air sudah dalam rumah. Air sudah dalam rumah dan memang laju naik. Jadi kami tidak sempat selamatkan apa-apa barang lah. Jadi mau tidak mau susun mana yang anu saja kami tunggu saja air lah. Mana yang sambil boleh pungut lah. Jadi pada jam 8 lebih 9 lebih air sudah tahap bahaya. Rumah saya yang di belakang tidak pernah kena pun boleh kena air. Jadi saya berpikir saya tidak pikir benda lain, saya pikir saya punya orang tua. Jadi saya suruh orang tua saya duluan keluar daripada rumah lah. Itu pun yang kawasan rumah mama saya yang jalan raya pun sudah paras dadak mama saya. Kereta pun tidak dapat limpas dan terpaksa keluar melalui ikut pagar jiran lah. Jalan sampai di Balai Polis Lama di Bukit sana. Jadi dan stay sana sampai jam 1 lebih. Bomba datang ambil dia orang bawa pergi pusat pemindahan lah. Saya stay di rumah. Kalau dia sampai tahap betul-betul bahaya, baru saya pindah lah. Tapi syukur juga jam 10 malam air dia start surut. So saya tidak berpindah lah, saya stay di sana. Pagi-pagi itu baru saya pindah pergi sini, pergi tengok sebenarnya beliau lah. Kau punya barang tuh yang kau buat tuh macam mana? Okey, barang-barang kerja saya habis. Memang tiada yang sempat diselamatkan. Tempahan orang yang sudah siap pun bye-bye lah. Baik. Sudah kasih tahu lah kan? Sudah dimaklumkan terus direct saya maklumkan lah. Jadi terpaksa tunggu dalam sampai pembersihan selesai, pengurusan rumah semua sudah okey, baru buat balik baru lah. Jadi sudah kau register tadi? Baru saya register. Baru saya register. Mungkin dengan bantuan tu nanti apa je mau guna? Okey, kalau saya dapat bantuan itu memang saya guna untuk bermula balik perniagaan Pasti saya bagus lah. balik Terutama saya punya kedai runcit pun Banjir. memang selesai tidak nampak apa-apa. Iya. Sampai sekarang saya belum buka lagi. Iya, itulah tuh. Okey, barang perkakas saya contohnya tukul, gergaji, mesin semua yang pemotong tu saya terpaksa beli baru lah. Beliau di mana sekarang? Okey, beliau sekarang dia ada di camp dia di belakang. So saya masih lagi round-round lah, Round-round tengok lah, kan. keadaan. Rumah okey juga kan? Tidak yang
Kalau rumah bilang Barang-barang tak keluar dari rumah. barang-barang terkeluar memang banyak lah yang terkeluar, terutama tong gas, dapur gas. Itu sebelah sungai kan. Dekat dengan sungai arusnya memang deras betul lah. Macam tahun sebelum ni tadi yang banjir begini kah tempat tu? Okey, banjir kalau yang seumur hidup saya ni yang paling besar adalah 99. Oh, ini lamanya itu. 99 itu yang paling besar. Baru yang ini kali. Ini kali dia punya beza dalam satu kaki lah dalam 99 tu dia tarap paras separuh daripada rumah. Yang ini kali dia dekat-dekat dengan separuh lah. Setakat ni okey lah kan? Setakat Ya. ni kalau bilang memang okey lah, bersyukurlah nyawa, barang penting semua selamat. Mbak. Okay. Semoga dipermudahkan lah kan? Ya, betul. Amin. Amin. Lah jadi jam berapa kamu balik ke rumah nih? Selepasnya pembahagian barang dapur ni, dapur gas, balik lah. Yalah kan. Okey, terima kasih Oliver. Jumpa nanti. Ya. Okey, putus. Betul. Thank you. Ya, itulah itu kan. Tapi nama rasmi lah kan, nama rasmi. Itu tadi. Nah, itu tadi dia bilang tadi kan saya ingat dia cakap pasal dokumen tuh. Yes. Penting kan. Okey, jadi kalau setiap kali banjir, apa yang kita perlu lakukan? Selamatkan dulu dokumen kamu orang lah, yang barang-barang penting lah. Yang lain tuh tinggalkanlah. Tapi kalau sempat boleh juga tuh kasih naik. Jadi seperti yang kita cakap tadi, setiap kali berlaku banjir ataupun hujan lebat kan kamu standby. Standby barang-barang keperluan, barang-barang penting seperti IC, surat beranak. Yang paling penting. Yes. Macam mama saya dia akan simpan dalam satu bag yang kalis air. Yes. Ya, Awal-awal dia senang awal-awal, mengangkut kan? yes. Awal-awal supaya senang mengangkut dan mesti ada photostat, kopi semua tuh. Macam saya. Begitulah saya. Jadi kau banjir hari itu macam mana? Banjir Sedangkan sehari kau punya laptop rusak, laptop saya rusak, Ya. tidak dapat diselamatkan. Tapi yang penting dokumen selamatlah. kau punya salah besar. Oh sudah live? sudah live. Oh, sudah live. Oke guys, sorry siau-siau. Ya. Yang tadi kan. Ya, sambung yang tadi Ya, tuh. kami tadi terputus talian kami sebab biasalah kesilapan teknikal ini. Iya. Tapi apapun sekarang ini kami berada di Dewan Kebudayaan Penampang. Hari ini dijangkakan dewan ini akan ditutup sebabkan keadaan banjir sudah lagi surut. Bukan saja di Penampang tapi di Petatan juga dan beberapa daerah lain yang terkesan banjir. Dan sekarang ini Jabatan Kebajikan Masyarakat sedang mengagihkan bantuan-bantuan kepada semua penduduk terjejas banjir ataupun PTB yang ditempatkan di pusat pemindahan sementara di sini. Dan kita nampak di belakang ini mereka sedang mengagihkan seperti dapur gas, tong gas barang-barang untuk mandian kegunaan barang-barang mandian untuk kegunaan Harian. penduduk yang terjejas lah kan, sebab tadi macam si Oliver cerita dapur gas dia ini Semua hilang semua Semua terapung. semua terkeluar. Nanti terjumpa monyet yang masak tuh di hutan. Nah, begitu. Jadi sekarang ini bantuan tengah disalurkan kepada masyarakat sini dan juga tadi untuk mereka-mereka yang ingin menyumbang sebenarnya boleh lagi menyumbang, tetapi kalau pusat pemindahan sementara ini ditutup, Anda boleh menyumbang secara langsung ke kampung masing-masing lah kan melalui ketua kampung dia. Saya nampak juga di ITCC pun boleh letak di sana barang-barang Oh, bantuan. di ITCC pun boleh? ITCC pun boleh. Oh, okey. Dikumpulkan. Jadi boleh hantar sana lah kan, Ya, boleh juga. ataupun saya nampak di Facebook ada daripada Persaudaraan Unduk Ngadau, Unduk Ngadau, ada daripada Mr. Mr. Keamatan, ada kasih buka lah open fund untuk kamu menderma lah. Jadi barang-barang. Jadi nah, okey. Besar tuh dia punya mikrofon. Besar dia punya speaker tahu. Ya, kita cengok dulu. Inilah antara. Antara kita mau saya mau aduh. Pelan-pelan saja dia bilang. Okey. Sudah dapat? Sudah. Okey. Jadi bila kita balik nih? Ini hari. Di mana? Dari kampung mana? Kampung berapa? Dabak. Jadi macam mana tuh kamu punya rumah sekarang nih? Okey, sudah. Hah? Belum Belum lagi clear. Sana dalam dia punya banjir sampai mana? Tinggi jatuh. Kau punya barang-barang penting kita Di punya? atas. Oh, ada tingkat 2 lah, ada 2 tingkat. Oh, 2 tingkat lah rumah. Tidak. Saya buat satu untuk tinggi. Oh, di ceiling dia tuh. Ya. Biasa berlaku kah banjir sana? Selalu lah, tapi kami stable pas time itu deh. Oh, first time datang ke Jadi sini. sebelum ni banjir pun tidak sampai ke sini. Ya, kami tidak pergi sini, habis pun kami stay sana. Nah, Tapi kali ini pergi sudah. Ya baru. Terlampau Ya tinggi tu lah. keras.
Jadi hari ini dapat apa sih dari bantuan? Yang macam mana? Hari ini apa yang kamu dapat tadi? Tong gas, ano lang. Dengan dapur gas lah kan. Ya. Nah. Jadi memang hanyut lah sudah tuh. Habis banyak. Sudah kasih ikat. Sudah sempat. Ya. Itulah tuh kan. Nah, oke. Semoga dipermudahkan lah kan. Semoga dipermudahkan, ya. Pelan-pelan lah. Oke. Santai. Jadi ramai lagi nih sekarang nih tengah mengagikan. Tapi saya dengar bantuan ini daripada berhormat. Ya, yang berhormat untuk kawasan ini dan juga untuk penduduk yang ditempatkan di sini. Dan ada juga bantuan-bantuan makanan. Boleh kita pergi keluar kah? Ya, boleh. Sebab kita dijangkakan akan menerima kunjungan betul. daripada YB Christina. Ya. Kita punya Menteri Pelancongan Sabah lah kan? Ya, Menteri Pelancongan Sabah. Kita tunggu dulu. Sekarang ini di luar dalam ini mereka sedang mengagikan bantuan dan di luar ini adalah pendaftaran untuk bantuan wang ihsan bencana. Jadi, oh sampai sudah? Mana Dio? Itu yang tengah-tengah. Oke. Sekarang ini kita kasih tahu dulu. Sekarang ini untuk proses pendaftaran untuk mendapat bantuan wang ihsan bencana. Wang ihsan bencana sekarang berlangsung di Dewan Kebudayaan Penampang. Ya. Kalau kita nampak di sana mereka sedang mengisi borang-borang untuk mendapatkan bantuan wang ihsan lah kan, yang Rp1.000. Ya. Mengharapkan dapat membantu lah kan mengurangkan beban Betul. Untuk barang-barang dorang masa-masa dorang Yes, nih. mereka yang terjejas. Terjejas. Ya. Boleh? Oke, sekarang nih ini daripada UMS. Ya, UMS pun ada memberikan misi bantuan banjir lah di sini. Ya. Saya dipahamkan. Kan kita dipahamkan. Kita dipahamkan Ya, UMS pun. juga ada memberi bantuan Nah, dari ini segi kesehatan. daripada UMS. Iya kan? Hai. Hai. Macam kenal. Macam benar. Ya, oke. Tapi sebenarnya alang-alang tuan di sini kan Ya. saya mau tanya. Tadi kan yang di luar sana tuh yang kesehatan klinik bergerak tuh kan. Apa antara perkhidmatan yang disediakan sepanjang hari ini tadi? Daripada mana? Daripada penerangan. Ya, tadi kan di dalam apa saja perkhidmatan yang ditawarkan kepada mereka di sini? Yang untuk warga emas tadi pemeriksaan kesehatan apa yang dorong buat? Daripada kami, Hospital UMS Klinik Bergerak, perkhidmatan yang kami tawarkan ialah secara dasarnya rawatan pesakit luar lah. So untuk penyakit yang biasa berlaku lah untuk kawasan yang penuh dengan orang kan, biasanya masa-masa banjir kebiasaannya mengalami masalah cough and cold kan, batuk-batuk, sesama, especially budak-budak lah. Kemudian penyakit berkaitan kebersihan jugalah kan, sebab bila naik air ni banyak juga kes-kes cirit-birit, mentah-mentah, keracunan makanan. So basically yang begitulah. Jadi mungkin apa nasihat kesehatan kepada orang di luar sana? Sebab sekarang ini mereka sibuk untuk bersih rumah dengan air yang tidak bersih. Jadi mungkin apa nasihat kesehatan buat mereka? Yes, yang pertama sekali kalau dari segi kebersihan tu memang paling utama lah kan. Makanan, minuman memang perlu dimasak dengan sepenuhnya lah untuk mengurangkan risiko keracunan makanan. Dan yang lain-lain tu mungkin ambil masa lah kan untuk bersihkan kawasan rumah apa semua tu. Tapi yang penting kebersihan makanan lah untuk elakkan penyakit bawaan makanan lah, food poisoning. Betul lah. Tapi macam yang klinik bergerak nih yang kamu buat nih kan biasa di pedalaman kan? Ya. Perkhidmatan dia? Ya. Tapi hari ini macam UMS, Hospital UMS tu banyak juga deploy kami punya tim perubatan mobile ni ke kawasan-kawasan pedalaman jugalah. Dia bawa pelbagai program lah, contohnya macam KPT Madani, pergi ke tempat-tempat di pedalaman untuk rawatan-rawatan begini jugalah, rawatan pesakit-pesakit luar. setakat ini sangat efektif lah kan untuk memberi sekurang-kurangnya perkhidmatan kesehatan lah kan kepada mereka di sini, warga emas terutama. Ya, warga emas pun kanak-kanak golongan rentan lah dipanggil, warga emas dan kanak-kanak lah especially. Lepas ini tidak sudah. Lepas ni kami sentiasa standby untuk diatur gerakan bila-bila masalah, terutamanya sekarang ni banjir kan masih belum sepenuhnya surut, so kami sentiasa bersedia lah untuk digerakkan pada bila-bila masa mengikut keperluan lah. Okey, baik, terima kasih dokter. Sama-sama. Balik sudah.
Oke. Thank you. Terus kena tangkap kan? Dapat. Terima kasih ya. Oke tadi. Ya, Itu tadi itu persahan dari daripada Tuan UMS. Kasmi daripada Universiti Malaysia Sabah. Perkhidmatan kesihatan juga disediakan di pusat pemindahan sementara di Dewan Kebudayaan Penampang hari ini. Dan ya, kita sebenarnya masih lagi, inilah keadaan dia. Ya, keadaan. Penutupan dan beberapa, ada 4 sebenarnya PPS sekarang ini di Temparuli, di Putatan, di Penampang, dan juga di Tuaran. Dan hari ini kita berada di Penampang dan dijangka pusat-pusat pemindahan sementara ini akan ditutup hari ini jika keadaan sudah stabil, air sudah surut, banjir, dan sekarang ini proses pembersihan ataupun kerja-kerja pembersihan rumah lah. Dan difahamkan juga mungkin akan ada agensi-agensi yang akan turun dan NGO akan terlibat sama untuk membantu masyarakat membersihkan kawasan rumah-rumah kediaman mereka yang paling teruk terjejas. Yang volunteer pun ada juga. Yang volunteer Ya. pun ada. Ya. Dan sekarang ini bantuan-bantuan yang berada di Penampang mereka akan salurkan di sini, mereka akan hantar direct ke kampung-kampung Kampung-kampung sebab tidak lagi boleh simpan di sini. Sekarang ini proses dia bantuan akan diantar terus ke kampung menerusi ketua kampung ataupun pengelola lah. Di situ akan lebih mudah sebab sekarang ini mungkin orang hantar air terus ke rumah. Jadi kalau kamu memerlukan bantuan dari segi bantuan-bantuan terus berhubung saja dengan ketua kampung dan mereka akan menyalurkanlah bantuan itu jika kamu memerlukan. Dalam masa yang sama ada yang bertanya bagaimana proses pendaftaran untuk bantuan wang ihsan juga dilaksanakan melalui UPPM, Youth Masyarakat yang diuruskan oleh kerajaan negeri akan membantu untuk menyalurkanlah maklumat-maklumat yang diperlukan, terutama bantuan-bantuan yang bernilai RM1.000 itulah kan. Jadi Sande, ada lagi yang kita mau kongsikan hari ini. Sebenarnya kita menunggu ketibaan YB Ya, sebenarnya. untuk datang sini mengagikan. Kalau nampak di sini bantuan yang disediakan untuk mangsa-mangsa banjir berupa makanan, ada mie segera, ada minyak. Ini daripada Kota Kinabalu Industrial Park. Speedmart pun ada tadi Ya, memberikan bantuan. Ya, bantuan-bantuan ini Banyak lah. yang kita cakap NGO yang terlibat sama Bekerja untuk sama. sama-sama membantu rakyat yang terjejas. Ada yang mengumpul dana secara online, ada yang untuk mungkin duit ini akan digunakan untuk naik taraf lah kan. Siapa nama tuh yang kita punya influencer? Saya lupa sudah namanya. Influencer yang mana satu nih? Yang tadi kita cakap di office. Yang tadi di office siapa Ya, ya? yang lelaki. Oh, Adrian. Yes, Adrian Adrian. Edi. Ya, Adrian dia pun Edi, salah saya satu lupa. influencer yang Ya. memberikan bantuan lah, yang turun padang. Yes. Pada musim banjir nih. Itu yang kita perlukan. Kalau boleh gunakan sosial media Anda, kuasa Anda di sosial media untuk share apa saja maklumat dan membantu masyarakat lah sebab sekarang ini mungkin kita yang tidak terkesan tidak rasalah terbeban. Tapi bagi mereka sangat memerlukan rumah yang Memang terkesan. kalau rumah kayu lagi lah kambang-kambang. Betul. Kalau rumah simen enggak pak. Ya, oke lagi. Tapi kalau lumpur dia melekat boleh tahan juga Ya, tuh. boleh tahan Macam juga kan. kami memastikan menggunakan water jet, Betul. sukar lah kan untuk Ya, membersihkan itu. Betul. Masih lagi menunggu ketibaan. Ya. Ya. Ya kan tapi ya saya mau bercakap dengan tuan pegawai daerah. Pegawai daerah dia itu boleh lah kan? Ya. Oke, sekarang ini ini yang kita Oke. Selepas ini bantuan ini semua akan diserahkan kepada penduduk kampung lah. Tetapi untuk mereka yang masih lagi mau menyumbang, Boleh juga. boleh lagi. Sebab kita boleh nampak pelbagai NGO juga macam Persatuan Dong Adau tadi, Mr. Kamatan juga memungut juga tuh yang bantuan-bantuan itu kan. Dan akan diseluruhkan directly kepada kampung-kampung lah kan. Tapi kita faham dengan keadaan yang sebegini, dengan bencana ini, ramai masyarakat yang memerlukan bantuan, mungkin ada yang terlepas pandang. Ya. Jadi kita sebagai kejiranan mesra masyarakat komuniti setempat supaya kita saling membantu, Ya. bekerja sama dan caknalah dengan keadaan jiran-jiran kita. Kalau juga. ada yang memerlukan bantuan, Kita bantulah bantu semampu mereka lah ya yang semampu boleh. yang dapat ataupun salurkan maklumat itu kepada ketua komuniti, Ya. ketua kampung penghulu dan sebagainya supaya tiada mereka yang tertinggal. Ya, itu kita mau kasihan lah macam tidak mau kasih salah siapa-siapa Ya, betul. dalam keadaan seperti Semua saling ini. membantu. Semua saling membantu. Tidak kira siapapun.
Ya, tidak kira siap apapun. Jadi Sandi, serasa macam itu saja Ya, itu yang dapat saja. kongsikan. Ini saja yang dapat kami kita kongsikan kongsikan. hari ini. Hari ini apa lagi acara kita? Masih tidak sudah kan? Ya. Semasa banjir ini bagi mereka yang sedang mengemas rumah, Berhati-hati. berhati-hatilah untuk mengemas rumah, jaga kesehatan Anda. Selepas mengemas rumah itu kasih bersih tangan, Ya. mandi yang bersih-bersih. Kalau tidak ada air, sekarang ini jembatan bekalan air coba untuk menyalurkan bantuan air secara berperingkat lah Ya, kan secara kepada berperingkat. kawasan-kawasan yang terjejas, dan dalam masa yang sama air tuh kalau boleh masak lah kan. Ya, jangan minum Ya. begitu saja sebab takut nanti ada penyakit Sirit-birit, ya, akut, melodosis, medosis, dan sebagainya. Kalau ada masalah kesehatan, cepat-cepat pergi ke klinik kesehatan untuk mendapatkan rawatan, terutama yang warga emas ya yang ada komorbid dan juga bayi lah. Ya, Nah, betul. gitu. Jadi itu saja kita punya siaran langsung hari ini di TikTok. Maafkan kami jika ada masalah teknikal tadi, Ya. terputus kita sekejap. Apapun setiap hari Rabu kami akan bersiaran secara langsung di TikTok Jabatan Penerangan Sabah setiap hari jam 2.30 akan berbincangkan isu-isu semasa dan juga program-program terkini yang dianjurkan di negeri Sabah. Jadi serasa itu saja Ya, Sandi. kita jumpa lagi pada minggu depan. Oke, maklumat terkini follow saja kami di sosial media Jabatan Penerangan Sabah, di Facebook, laman X, YouTube, Instagram dan juga TikTok. Salam hormat, salam sejahtera, salam bersama Dani. Salam Sabah Maju Jaya. Bye. Bye.